dapat dia terus nak papai. Awak boleh berjoget? Boleh. Ah, okey. Wah, wow, boleh berjoget. Tak ada papa. Hari. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, hari ni Aki on the way nak pergi dekat mana bang? Cabin Klebar. Yeah, Akilicious Cabin Klebar. Kita juga ada Aci. Hai Aci. Aci akan tolonglah sekali. Sebab Akil, bila sampai je nanti, Akil nak buat video dengan orang yang datang dekat Akilicious Cabin Klebar. So, sebelum ni, Akil ada bagi popit. Akil bagi hadiah popit. Lepas tu, yang dekat 70 Street Cafe tu, Akil ada bagi patung. And macam-macam lagi lah. So, memandangkan hari ni, Akil rasa macam Aci boleh tolong kita. So, Akil akan buat video nak bagi hadiah lagi. Hadiahnya ini. Pam. Ha ni banyak gila kan? Sebab sebelum ni Akil bagi sikit tau. Ada 10 je popit. Itu pun ada budak menangis tak dapat. So korang pun ada tengok dulu Akil ada bagi budak tu, yang budak menangis tu. Akil bagi dia ini. Ha inilah dia magic pen. Ha ni magic pen ke apa? Color fiber tips pen apa benda lah. Jadi macam pensel ke pen ke untuk budak-budak conti-conting kat kertas kan. Ha jadi memandangkan korang dah nak start sekolah, bolehlah nanti guna benda ni. Lepas tu conteng-conteng, buat belajar, buat mewarna ke. So kepada yang baru masuk ke YouTube channel Aki Zulkifli, jangan lupa tu like, subscribe, turn on notification korang. Ting. Okay, dan jangan lupa juga untuk undi Aki dekat ABPBH. Aki dah letak link dekat bawah. Korang tekan je, pergi undi Aki banyak kali. Lagi-lagi kalau korang pakai handphone Xiaomi kan, boleh bagi Aki undian lagi banyak lah. Boleh beribu undian. So kita nak tunjuk tak warnanya? Tunjuklah. Kita buat unboxing. Ni ada, okey. Aki beli sebelum ni ada 10 je hadiah. Kali ni kita upgrade lagi. Kita ada 15 pen warna. Okay, kita tengok. Sekejap Aki keluarkan dulu. 1, 2, 3. Tada! Wah, sumpah banyak gila weh. Sebab dulu masa kecil-kecil Aki suka tau main benda ni. Dulu pen warna-warni macam ni susah tau nak jumpa. And kalau Aki minta kat papa, kat mama masa kecil-kecil dulu, diorang kata mahal. So Aki tak dapat lah. Jadi alhamdulillah kita ada rezeki lebih ni. Kita nak bagi-bagi dekat korang yang datang dekat Akilicious Cabin Klebar. Korang yang datang dekat Cabin Klebar ni mostly semua tau daripada YouTube kan. Jadi inilah hadiah untuk hari ini. Hari lain Aki dah ada dah. So tadi kan Aki pergi shopping banyak sangat barang. So inilah salah satu barangnya. Okay. So yang ini ada 24 color je. Dia tulis 24 color. Oh, so ada 24 batang pen warna. Woo, okay, kita review satu. Kita buka eh. Tada! Hayah. Oh, okay. Alright. Macam terkoyak pula. Okay, terkoyak sikit lah. Tak apa. Jadi kita dapat tengok warna dia. Dia ada banyak warna. Semua jenis warna kot. So kita keluarkan satu warna dulu. Warna merah lah. Merah dah biasa sangat. Kita warna pink. Tada! Okay, cuba kita conteng sikit kat jari. Ada tak? Oh, ada. Nampak? Kertas jap. Ni ada kertas. Okay, Aki jumpa resit. Ini ada resit dia. So kita cuba conteng. Boleh tak? Bulat. Ada. Cantik. So baguslah benda ni untuk orang conteng-conteng sekejap lagi. Tutup. Sebab ni nanti kita nak bagilah ya dekat budak-budak yang datang tu. Jadi satu bekas ni ada 24 batang pensel warna. Pensel warna pula, magic pen eh. Magic pen ke marker ke lantak lah. Jadi dia warna-warni kan. Dia ada 24, Aki beli 15. So 24 darab 15 berapa bang? 240 200 blah blah blah. Adalah dalam 300 lebih. So tajuk kita, aku bagi beratus pen warna dekat siapa yang datang Akilicious Cabin Klebar. So banyak gila weh. Rasa macam sayang pula nak bagi kan. Okay lah, so kejap lagi. Lagi satu Aki nak bagi tahu, yang Akilicious Cabin Klebar sekarang buka setiap hari Khamis, Jumaat, Sabtu dan Ahad pukul 5 petang sampai pukul 10 malam. Yang lagi satu dekat 70 Street Cafe and Barber tu, korang boleh datang setiap hari kecuali hari Isnin. Isnin cuti, okay? Yang dekat Johor tu buka daripada pagi sampailah malam. Jadi korang datang melancong, pergi balik kampung ke, bolehlah singgah, okay? Datang dekat kedai Akil. So kejap lagi kita dah nak sampai. Kita nak bagi ni lah ya. Abang nak cakap apa-apa tak? Tak ada. Tak ada? Cik nak cakap apa-apa tak cik?
Oh, cik. Datang ramai-ramai ke Klebang. Ya, yeah, jangan lupa datang ramai-ramai. Jangan lupa datang ramai-ramai ke Klebang. Ya. Yeah. Kedai Kondok. Okay. Kondok Akilicious, ya. Yeah? Okey, kita jumpa kejap lagi. Bye-bye. Okey, sekarang kita dah sampai dah dekat Akilicious Cabin Klebang. And ada ramai orang kat sana yang datang. Alhamdulillah. Terima kasih semua yang datang. So, tiba masanya kita nak bagi hadiah lah dekat orang yang bertuah yang datang kat sini. Kita nak bagi dia magic pen. So jom. Yes, saya. Hi. So jom kita pergi dekat Akilicious Cabin Klebang dan kita cakap-cakap dengan diorang. Let's go. Okay. So bila kita jalan kat sini, oh, kita nampak ramai orang. Tada. Hi. Hai semua. Boleh-boleh jagi eh. Hai. Lambat tangan semua. So sekarang ni semua sedang menunggu ya. Hai. Ha, ni semua masuk YouTube ni. Semua masuk YouTube. Hai. Lambat-lambat dulu. Okey. Okey. Ramai orang. Ya, ya. Ya, ya. Kenapa? Ha, nak cakap apa? Hai. Okey. So, ya, nak bagi apa? Okey, apa nak bagi abang apa ni? Okey. So, siapa bagi abang kertas ni? Awak eh. Ya. Hai. Hai. Nama siapa? Nama abang. Nama abang. Okey, nama ya. Abang. Lagi seorang kakak. Eh. Fa. Fa apa? Abang. Oh, Fa. Okey. Abang. Ha, ye, kenapa? Kenapa? Abang ada. Ha, abang ada. Okey. So, cuba buka apa nak tengok. Ha, apa tengah pegang kamera ni. So, cuba buka. Awak nak bagi abang apa ni? Nak tengok apa? Tadi. Wah, dilukiskan daddy, abang. Daddy. Ha, lukis apa? Abang. Lukis abang. Abang. Oh, dia lukis abang Akil Zulkifli ya. Wah, Akil tengah pegang kondok ke tu? Oh, belakang ada apa lagi? Wah, belakang pun ada lagi. Wah, gambar Akil dengan awak, ya? Betul? Wah, okey. So, sebabkan awak lukis gambar abang, abang nak awak melukis lagi. Abang nak bagi awak hadiah. Ini dia. Tada! Wah, yeay! Yeay! Bye-bye! Dah dapat hadiah terus nak bye-bye? Bye. Bye. Okey, okey dah. Bye. Cukup. Okey, sama-sama. Okey, dia bagi Akil ni, ya. Dia bagi kita lukisan ni, kita simpan lagi buat kenangan. So, kita ada lagi beberapa je barang lagi. Kita beli tak banyak. So, orangnya banyak gila. Okey, so. Okey, so. Kita nak ke mana dulu? Kejap, ya. Okey, sini siapa nak masuk YouTube dulu? Siapa terbatuk? Okey. Kalau awak nampak abang pegang hadiah kan? Kan nampak abang pegang hadiah? Nampak. So kalau awak nak hadiah, awak kena buat apa? Ha, cuba buat sesuatu untuk bagi abang bagi awak hadiah lah. Awak boleh berjoget? Boleh. Ha, okey. Wah, boleh berjoget. Boleh menyanyi tak? Boleh. Ha, cuba nyanyi sikit. Wah, hebatlah dia boleh menari, menari TikTok eh. Awak selalu menari TikTok? Lagi sekali nak tengok TikTok. Okey, nah, hadiah untuk awak. Yeay. Nama siapa ni nama? Siapa jam? Ha, tu apa? Ubelijam. Oh, Mojo Ijam. Tak dengar lah. Nur Isyam nama dia. Okey, oh, dah dapat hadiah, dia lari dah. Bye-bye. Okey. So, next pula. Ya Allah, okey. Kita bagi adik ni. Ya, ya. Yang ni kenapa? Cakap apa? Okay. Opa, dia seminggu tak balik. Oh, kampung. Tak balik Rompin. Sebab nak jumpa abang Auf. Abang Akil lagi. Awak tak balik sebab nak jumpa abang? Huyo. Dia dah kelu lagi. Kelu. Okay. Awak nak bagi abang ke ni? Minggu lepas dia dah datang. Ha. And then, masa tu Akil sibuk. Ha. Then, after tu dia macam merajuk tau. Awak merajuk? Ha, dia tak nak Janganlah tengok merajuk. Channel berapa banyak dah. Ui. Lepas merajuk tak nak tengok YouTube abang? Ya. Yeah. Ya ke? And then hari ni kena pujuk. Oh, hari ni pujuk dia lah. Bye-bye dulu. Suka tak dapat jumpa abang? Suka? Ha, sini dekat sikit. Okay, cuba cakap. Apa dalam YouTube abang selalu cakap? Kan abang cakap pam-pam. Pada pam-pam. Mak cakap tu abang bagi hadiah. Satu, dua, tiga. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. Pam-pam. Malah perlahan. Malu-malu pula. Nana, kita bagi hadiah. Lepas ni jangan merajuk tau. Kena tengok YouTube abang balik. Boleh? Jangan merajuk-merajuk dah. Boleh? Okay, nah. Boleh tak ibu cakap? Abang Akil boyfriend ibu. Apa? Abang Akil boyfriend ibu? Boleh? Tak boleh? Marah nanti. Wah. So abang nak jadi girlfriend dengan boyfriend awak lah. Malu-malu pula. Boleh?
Pakil baca. Okay. Nak baca. Bagi bagi bagi. Serah, baca serah, apa? Pakil. Eh, jap. Oh, tengok tengok sikit. Ada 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 surat dia. Okay, kita tengok surat dia. Kita tengok surat dia. Ni untuk Abang Akil. Wow. Apa ni? Abang Akil semoga menang ABPPH. Lepas tu apa ni? Tok undi banyak-banyak. All the best. So, terima kasih dekat adik ni siapa ni? Okey, tu nama mak dia. Okey, nama mak dia ya. Okey, nama adik siapa? Nama siapa? Nama siapa? Zara. Sara. Alfa Zara. Alfa Zara. Husna, terima kasih banyak-banyak. Oh, nak bagi kat abang ni eh. Macam bagi anugerah ni. Okey, okey. Ada aura. Okey, jom kita bagi hadiah. Tara papam papam bagi abang. Terima kasih. Oh, yo dapat ni. Banyak coklat. Okey, terima kasih. Bye. Ambil gambar. Ajun. Ambil gambar. Okey, so kita nak bagi hadiah lagi dekat siapa sini boleh menari? Saya. Ha, okey cepat awak menari. Cepat apa nak tengok? 1 2 3 menari. Oh yo, lepas tu sambil nyanyilah. Okey dah. Ha, sebab kan dia menari ah kita bagilah. Okey, terima kasih. Okey, awak nak apa? Awak nak menyanyi ke? Awak menyanyi. Apa nak dengar menyanyi? Okey, kalau tak nyanyi tak dapat hadiah. 1 2 3 nyanyi. Itu berjoget. Apa nak awak menyanyi pula? Satu bila kau Akhir-akhir lagu TikTok tu. Oh, awak selalu berjoget macam tu? Tak. Oh, tak juga. Tapi dengan lagu ai ai aki aki. Oi. Itu je. Itu tahu. Itu je tahu. Okey dah. Kita bagi hadiah. Okey. Tada. Nah. Thank you. Alright, welcome. Alright, siapa lagi? Siapa nak tunjuk bakat? Ah, siapa boleh tunjuk bakat kita bagi hadiah. Ha, siapa lagi? Satu family. Yang jauh-jauh pula lah. Kita dah kat sini. Siapa yang di belakang-belakang? Siapa di belakang? Kita cari yang paling belakang. Ha ni. Ha. Hai. Nama siapa? Akid. Akid. Akidus. Bukan. Duduk. Datang dari mana ni? Keluang. Muar. Keluang. Keluang. Ui, jauh datang ni. Datang sini cuti-cuti ke macam mana? Datang kedai ni. Oh, nak datang kedai ni je? Bukan ada balik kampung ke? Tak ada? Tak. Ui. Oh. Ha, ni sangat nak jumpa ni. Ni adik nama siapa? Mira. Mira? Kira. Oh, Kira. Okey. Kira berapa tahun ni? Satu tahun? Darjah satu? Ke satu tahun? Darjah satu. Okey, nak lah. Nanti awak belajar rajin-rajin tau. Boleh, kena janji dengan abang. Cakap, saya berjanji, saya belajar rajin-rajin. Satu, dua, tiga. Saya berjanji, saya belajar rajin. Okey, belajar rajin-rajin, okey? Boleh wish birthday dia tak ayah. Okey, birthday awak bila? Ahad ni. Okey, jap. Okey, nah, awak dah jawab apa ni? Darjah 6. Darjah 6 pandai mewarna tak ni? Okey, nanti belajar rajin-rajin, okey? Alright. So, siapa lagi? Kita pergi jauh-jauh pula. Siapa lagi yang nak masuk YouTube? Ha, ni apa merakam-rakam abang ni? Woi, dia rakam abang. Apa rakam dia balik? Rakam dia balik. Apa rakam dia balik? Apa rakam dia balik? Suka pula. Ha, awak nak hadiah tak? Nak hadiah tak? Okey. Ha, kalau awak jadi YouTuber, awak nak cakap apa? Ha, cakap. Ni ayah pegang. Ha, ayah pegang. Okey, cakap. Cakaplah. Kalau tak cakap, tak dapat hadiah. Apa? Nak buat YouTube. Ha, nak buat YouTube. Awak nak buat YouTube apa? Okey. Okey, abang bagi ini. Okey, cuba awak buka. Ana, pegang ni, pegang. Okey. Lepas tu buka, cuba buka. Lepas tu bila buka cakap para papam papam. 1 2 3 buka. Papam papam. Ah, okey dah, ambillah. Bye. Ah, yang ni semua nak makan kondok ke? Dah makan ke belum? Belum. Okey, kita nak tengok awak makan kondok boleh? Boleh. Okey, cepat. Ha, buka buka. Uyo, kondok original. Okey. Jom, apa nak tengok? Apa nak tengok? Apa nak tengok awak makan? Okey, 1 2. Oi, panas. Panas tau. Okey, tarik. Oi, tak boleh tarik ke? Tak boleh tarik cheese dia. Okey, awak cuba. Awak cuba. Ya, memang besar gila. Oh, apa dia dapat tarik? Cuba tarik panjang-panjang. Kena tarik slow-slow. 1 2. Wow, lagi-lagi slow-slow. Lagi slow-slow lagi tarik. Wow. Uyo panjang. Ha, awak. Woi, dia pun dah boleh lah. Wow, dua-dua dah boleh. Panjang. Okey nah. Abang ada hadiah sikit. Nah, awak nak cakap apa juga? Abang nah. Akil. Eh, awak cakap apa tadi? Nah, kongsi. Awak cakap apa dengan Abang Akil? Nak cakap apa tadi? Dia pun sempat awak datang ni. Ha, cakap apa? Ha, cakap. Ha, malu-malu pula. Uyo. Awak nak cakap apa? Nak cakap apa?
apa. Mak tak cakap apa-apa dah. Makan eh. Bye. Okay. Macam biasalah ada budak. Hari tu budak menangis. Ini budak merajuk pula. Jangan merajuk. Dia merajuk sebab adik dia tadi dah masuk YouTube. Lepas tu abang dia masuk YouTube. Lepas tu awak. Cakap apa cakap tadi? Cakaplah. Dia malu-malu. Alah. Cakap lagi. Tadi ada orang nangis. Ada nangis. Terharu katanya. Terharu. Jangan sedih-sedih, okey? Okey, dah masuk YouTube, okey? Nanti tengok kat YouTube, bagi tahu kawan sekolah. Awak masuk YouTube, okey? Kawan dia. Alright. Okey, terima kasih semua datang. Bye-bye. Okey, dalam YouTube abang selalu cakap apa? Okey, 1, 2, 3. Kena cakap kuat-kuat tau. Itu tak kuat, abang tak dengar. Orang pun tak dengar. 1, 2, 3. Jangan lupa like, subscribe, turn on notification korang. Ting, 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 ting. Okey, pandai. So, ni hadiah untuk awak. Tadah. Okey, lepas tu kena janji belajar rajin-rajin. Boleh? Cakap saya berjanji. Saya belajar rajin-rajin. Okay, alright. So, adik ni, kenapa? Adik nak cakap apa tak? Adik nak cakap apa tak? Adik nak hadiah tak? Nak hadiah tak? Cakap, ayah datang nak apa? Hadiah, cakap. Janganlah malu-malu. Okay. Alah. Jangan malu-malu. Ayah datang cakap. Nama siapa nama? Bagi tahu nama. Okay, bagi tahu nama. Nama saja. Nama. Bagi tahu nama, abang bagi hadiah. Okay. Cepat. Okay. Nama? Nur? Kaisina. Cakap, Dajah hao, wo chao Kairin. Dajah hao, ni kui chang huai ya? Dajah hao, wo chao Kairin. Wah, ni hui chang huai. Dia boleh cakap Cina. Okay, cakap. Malu sangat. Ni yao semua. Dajah hao, wo chao. Dia cakap Cina. Abang dah tak faham dah. Abang reti sikit-sikit juga. Nanti belajar rajin-rajin, okey? Belajar. Alright. Belajar Chinese elok-elok, okey? Okey. Alright. Hai. Woi, tengah makan kondok ke ni? Tak. Woi, awak makan kondok? Sedap tak? Sedap ke tak apa? Sedap. Nak cakap apa? Sedap. Sedap. Yo, awak apa sama? Semua makan kondok seorang satu ya. Okey, terima kasih semua datang. Woi, yo. Ni kembar ke? Tengok muka. Tengok muka. Wah, satu. Okey, yang kedua. Wah, kembar. Abang pun tak boleh beza kan. Yo, makan kondok. Adam, kenapa? Okey. Ni ada dapat hadiah tak tadi? Tak ada. Okey. Awak nak boleh lawan burung batu air dengan abang tak? Lawan. Adam. Adam. Nak lawan dengan abang boleh? Boleh. Lawan burung batu air. Okey. Tahun. Boleh. Dia reti. Okey, kita lawan dengan kakak lah. Okey. Burung batu air. Burung batu air. Okey, kalah. Okey. Burung batu air. Oh, dia pakai gunting. Wah, bolehlah. Menanglah. Kejap. Kita punya ini. Okey. Dia menang lawan burung batu air. Dia kalau burung batu air tak ada air, dia jadi kertas kan? Okey, nak. Tahniah awak dapat ini. Okey, sama. Wah, ada budak merajuk. Ya, malam tadi datang tak dapat jumpa. Siapa yang merajuk tu? Angkat tangan. Oh, adik yang merajuk. Wah, janganlah merajuk. Dah jumpa abang ni. Sini. Inilah. Wah, dalam video, dia entak-entak kaki lagi ya. Dia mengamuk. Oh, dah jumpa. Malu pula. Ni kakak eh. Kakak. Kakak suka tak dapat jumpa abang? Hari-hari ke? Tengok YouTube abang. Siapa yang paling banyak tengok YouTube? Awak ke adik? Oh, awak? Oh, awak tak tengok YouTube abang sangat? Wah, dia malu-malulah. Okey, bagi tahu nama, abang bagi hadiah. Bagi tahu nama. Tak nak. Oh, tak nak. Okey, nama adik siapa nama adik? Irdina. Istina? Irdina. Irdina nak hadiah tak? Nak. Okey, nak pula. Tadi sebut nama tak nak. Inara. Itu Irdina. Okey, Irdina, Inara. Okey, siapa? Sebab awak mengamuk. Nah, lepas ni jangan mengamuk, okey? Okey. Cakap apa? Cuma sama-sama. Suka. Lepas ni jangan marah-marah lagi tau. Tau, jangan mengamuk lagi eh. Dah dapat kondok, dah dapat jumpa abang. Okey, bye-bye. Bye-bye. Okey. Ooh,
topik kentang dengan Acik ya di sini. So Mesinga, Kak Mesinga datang Achillesius. Abang Syah dengan Papa dekat belakang. Oh, penat tak awak bekerja berapa lama ni? Lama juga. Lama juga. Pukul oh, 5. Dari pukul 5. 5 sampai 10 malam ya. Oh, matahari kat sana kemain terik ya. Wah, wow, demi mencari sesuap nasi untuk game ya. Gaming. Oh, gaji habis dekat bahagian gaming. Gaming. Oh, ada orang kata Afiq Kentang habis duit dekat game je. Lepas tu kejap-kejap main game. Nampak ni Afiq Kentang bekerja. Kata Afiq Kentang main game. Afiq Kentang ni rajin, bukan main game je. Okay, ting tong. Nombor 9. Siapa nombor 9? Okay, nombor bertuah. Okay, dapat kondok. Okay, tahniah. Dapat juga hadiah. Tada! Okay, terima kasih datang. Okay, sekarang ni dah malam dah. And Akidus datang. Akidus nak makan kondok. Nak mencuri kondok, Akil. Betul. Dia patut tak nak bayar. Kenapa tak nak bayar? Sebab abang sendiri kan? Abang sendiri tak payah bayar. Oh, dia letak sos apa ni? BBQ. Betul. Lepas tu, dah ada tu banyak-banyak kalau tak buat apa. Betul, pedas. Pedas-pedas buat apa nak? Pedas letak spicy. Ya, spicy juga. Boleh campur? Ah, boleh lah. Kau je seorang boleh campur. Orang lain tak boleh campur. Betul? Lepas tu letak mayonis. Wah, keras. Mayonis pula. Oh, lepas tu letak mayonis dulu. Oh, ya ke? Tak apa lain dari lain. Ha, lepas tu makanlah. Lepas ni makanlah. So sekarang ni hujan eh. Hujan eh. Hujan sikitlah. Renyai-renyai. So orang ramai masih tak henti datang ya. So kau nak makan terus ke? Ha, jom makan sini, makan sini. Makan kat bawah. Engkau duduk kat bawah ni. Oh, kau handsome. Makan duduk tak? Selebeh. Eh, apa selebeh? Selebeh awak? Lemak. Ayam. Makan. Tarik. Wah. Cheese-nya tarik panjang-panjang. So, daripada 0-10 nak bagi berapa? 11. 11 sebab? I'll give 1 million. 1 million sebab? Free. Free. Kalau berbayar, tak sedap. Boleh lah. Boleh lah. Aduh, why. So, lepas ni... Cheese je? Oh, rasa lain dia lain lah. Ya ke? Sebab? Sebab free. Semua jawapan dia sebab free je. Jadi, terima kasih lah Akidus datang orang, ya. Korang yang melancong dekat Melaka tu. Banyak what? Cheese ni. Ya, wajib kena try. Cheese ni bukan tak kat sini. Dia melekat sama ke dada ni. Lepas tu nenek pun datang. Hai nenek. Nenek tak nak mancing ni. Baru balik mancing. Oh, baru balik mancing. Dapat 3 kilo. Kalau Aki pergi selalu tak dapat. Wah, nampak ni banyak gila kondok. Abang Syah gulung kondok. Papa tolong angkat-angkat kondok semualah. So ramai gila. Kita tengah ambil gambar. Semua ambil gambar ya. Okey. Hai, selamat semua lambai. Lambai. Terima kasih semua yang datang. Apa sini nak cakap masuk YouTube? Saya nak cakap YouTube. Assalamualaikum. Wassalam. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Oh, ni birthday boy ni kan tadi? Ya. Okey, cakap. Ya. Apa-apa? Apa dia? Hello. Jangan lupa subscribe channel Aki Zulkifli. Okey, terima kasih semua yang datang. Bye-bye. Iyo. Okay. Dah. Okey, harap semua bersabar ya. Kita tengah buat kondok kita. Okey, lagi tadi tak berhenti. Kejap lagi lah kita sambung rakam eh. Okey, tadi ada budak menangis. Sebab Aki kacau dia. Ya. Yeah. Aki buat. Wow. So, alang-alang tu kita ada lagi satu hadiah. So, jom kita bagi kat adik tu. Jom. Tanda tangan Aki. Tanda tangan Aki buat apa? Cepat. Bagi adik yang jatuh tadi. Oh, jatuh. Adik yang jatuh tu mana? Mana dia? Cari dia. Ke dia dah balik? Haa. Mana? Ya Allah, ke dia dah lari? Oh, dia kat belakang sana. Sana belakang. Jom. Kejar. Lari. Adik siapa yang jatuh tadi? Nana. Hadiah. Ada hadiah untuk adik. Kawan, jangan nangis dah. Sian dia. Dah jangan nangis. Sian dia. Kau ni. Tak adalah. Sebenarnya adik ni jatuh eh. Dia jatuh dekat depan tadi.
Alah. Sian dia. Ha, balik letak ubat tau. Okey, bye bye. Terima kasih. Sama-sama. Bye bye. Dah. Bye. Bye. Okey. Ah, ni adik-adik. Adik cakap ni. Yang adik hari tu cakap apa? Cakap para popam popam. Cakap apa? Dek cakaplah. Tadi cakap. Alah dia malulah. Dia cakap apa cepat masa detail. Ah, okey. Cepat. Dia malulah, dia malulah. Okey. Ya, kedai pun dah nak tutup. Ni sengaja dia nak menyogok. Ha. Okey, kita pun dah sampai dekat rumah anak Akida. Akida semua balik rumah. Okey, waktu ada mama. Maksud kan tadi orang dapat ni ma. Ada girlfriend bagi. Oh, baguslah girlfriend bagi. Girlfriend. Dia kata adik tu kata Aki dengan dia boyfriend girlfriend. Okeylah. Waktu dia bagi Aki ni. Koyokkan jelah. Iyalah adik, adik terima kasihlah banyak-banyak ya. Lagi-lagi mama ada yang sudi melayan adik dia bawa adik dia pula anak dia datang dekat sini and dia cakap dengan Akif semoga menang ABPBH itulah. So korang pun jangan lupa undi. Okey. Adik terima kasih sebab tengok video kita kali ni. Yeay. Ada comel-comelnya. Nampak ada patung, ada coklat. Ni sedapnya malam ni kita makan coklat. Okey mah? Makan coklat gemuk. Okey. And Akif minta maaf kalau siapa yang tak dapat hadiah tadi sebab hadiah Akif dah beli sebanyak yang mungkin dah. InsyaAllah next time kita akan beli hadiah yang lain untuk korang yang datang dekat Akilicious Cabin Kelebar ataupun dekat The 70s Reggae Cafe and Barber. So kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah tu je? Dah. Dah jangan lupa je. Untuk jangan lupa untuk like, subscribe, on notification. Ting. Okay lah, bye-bye. Akhirnya nak cakap apa-apa tak? Akhirnya bila nak buat YouTube lagi? Ha? Dah dua video baru dah keluar dah? Eh, ya ke? Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.